Alhamdulillah, saya pada petang ini meragamkan jutaan terima kasih kepada pihak pengurusan Ion Mall yang membuka satu peluang gandengan yang sangat baik di antara usahawan kita di peringkat PPK dengan pengurusan Ion Mall. Kita tahu Ion Mall ini adalah satu supermarket yang mega lah, yang besar di dalam negara kita. Sememangnya pengunjung-pengunjung di Ion Mall ini sangat tinggi jumlahnya. Jadi apabila dibuka peluang kepada pihak PPK untuk mengadakan kerjasama strategi, maka tentunya ia akan memberi keuntungan kepada kedua-dua pihak. Pihak Ion Mall juga memperolehi keuntungan dan mampu menarik pembeli-pembeli daripada serata kawasan lah, di samping mereka membeli barangan basah, sayur-sayuran dan seumpamanya, mereka juga akan membeli barangan-barangan yang lain. Itu di sudut Ion Mall. Adapun di sudut PPK juga, kita mengeluarkan hasil yang banyak. Walaupun kita tahu bahawa hasil ini dapat kita agihkan di seluruh negara, namun hasil yang subur, yang segar, yang baik ini, dia perlu kita pasarkan secara tempatan, secara dekat, baru dia kekal sebagai segar. Hari ini datang Ion Mall beli barangan daripada IKS. Banyak barang-barang yang murah, sayur-sayur, buah-buah. Jadi banyak yang kita orang beli. Hari ini saya mari beli jualan terus daripada peladang. Harga murah, barang segar. Marilah pakat-pakat mari beli. Lepas tu kalau boleh buatlah jualan ni sebulan sekali, sebulan dua kali lah. Saya mari ni nak cari makanan lah, tapi bila tengok timun Cina RM1 sekilo dia murah pada biasa kalau paling murah pun dapat RM1.5 sekilo. Memang buah hati lah mari sini. Kalau boleh pihak PPK ni buat acak kali lah, dua kali sebulan ke tiga kali sebulan ke, sebab dia harga ni memang murah lah, RM30 dia rasa murah lah sekilo.